Kau besar je, okey. You? Saya 18. Dah lupa pula, 18 eh. Okey, jadi kebanyakan you all ni all teenagers lah. Ya, teenagers. Remaja eh. Okey, jadi kenapa you nak masuk di pertandingan ni? Kenapa? DiGi Celebrity ni. Because you want to be a star? True, yeah, memang betul juga. Tapi dah kerana minat menyanyi tu, sebab tu saya dan kami semua kan, kami join yang pertandingan. So are you all from KL ke ataupun different state? Different state. Okay, you are from? Penang, Pulau Pinang. Pulau Pinang, perkenalkan nama anda? Saban. Saban, yeah. Dari Pulau Pinang. Tepuk tangan, Saban, Pulau Pinang. Yourself? I'm Zenny from KL. Zenny from KL, okay, tepuk tangan. Okay, seterusnya. Nanti tak dengar lama. Sorry. Saya Azizi daripada Johor Bahru. Oh, sebelah Kambak aja. Okey. Dan saya Ashraf daripada KL. Ashraf daripada KL. Okey. Dan saya Clement daripada Kuala Terengganu. Kuala Terengganu. Okey. For the feeling street one love. For the hip hop is one love. What you believe? One love is all we need. Once again, we're DiGi celebrating 2-0-7. Thank you.
Tadi memang macam ni. Jangan selalu tidur lagi. Aduh yuk. Bye-bye.